Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini, umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Hampir setengah tahun aku mengembara, mengayuh basikalku berseorangan, merentasi beribu-ribu kilometer dari pertengahan Mongolia. Kini, aku cuma berada beberapa ratus kilometer dari kampung halaman keluargaku di utara Kyrgyzstan. Aku harus meneruskan perjalananku, menghadapi cabaran terakhirku di pergunungan Tian Shan untuk menamatkan pengembaraanku dan pulang kembali ke pangkuan keluargaku yang tercinta. Julai 2014. Semakin hari, aku semakin hampir ke penghujung pengembaraanku kali ini. Semakin hampir aku bertemu semula dengan keluargaku yang tercinta di utara Kyrgyzstan. Aku mula mengayuh di sepanjang banjaran pergunungan Tian Shan di pertengahan Kyrgyzstan. Dan aku mula melalui banyak terowong-terowong yang gelap di sepanjang jalan di pergunungan Tian Shan ini. Aku berasa begitu gementar sekali setiap kali aku melalui terowong-terowong yang gelap seperti ini, kerana aku pernah mempunyai pengalaman yang pahit apabila aku nyaris digilis oleh sebuah lori semasa aku mengayuh di sebuah terowong gelap yang panjang di utara Norway 2 tahun yang lepas. Dan aku berasa amat lega setiap kali aku berjaya melepasi terowong-terowong seperti ini. Aku selalunya akan berhenti dan berehat selama beberapa jam di waktu siang, terutamanya masa tengah hari, akibat pancaran matahari yang terlalu terik dan cuaca yang terlalu panas. Aku akan berhenti untuk berteduh di bawah pokok-pokok yang besar ataupun di pondok-pondok bas di tepi jalan. Ini adalah kerana aku pernah hampir pitam semasa mengayuh di satu kawasan pergunungan berhampiran Jalalabad di selatan Kyrgyzstan beberapa hari sebelumnya. Aku juga selalu berhenti dan berehat apabila aku melalui kawasan-kawasan kampung untuk beramah mesra dengan penduduk tempatan di sini. Semakin dekat saya nak sampai ke penghujung pengembaraan saya ni, semakin susah rasanya. Dari hari ke hari, minda saya bukan lagi berada di jalanan, tetapi saya sering terfikir untuk kembali ke keluarga saya. Minda saya mula dipenuhi dengan gambaran saya berjumpa dengan keluarga saya. Dan disebabkan tu, saya rasa dah kurang enjoy dalam perjalanan saya tu. Dan saya mula merasakan ia adalah satu beban pada diri saya. Dan ini membuatkan saya terfikir,
orang-orang di Malaysia pada zaman dulu menghabiskan masa berbulan-bulan untuk ke Mekah, untuk buat haji, berlayar dengan menggunakan kapal dan mengambil masa lagi beberapa bulan untuk pulang ke tanah air daripada kota Mekah juga dengan menggunakan kapal. Susah kita nak bayangkan macam mana perasaan mereka dalam perjalanan yang begitu jauh dan bahaya, dan juga perasaan keluarga mereka yang menunggu mereka ni semua di tanah air. Dan masa saya mengembara ni, saya rasa saya akhirnya dapat merasai perasaan itu semua. Mengayuh di bahagian selatan di Kyrgyzstan pada pertengahan Julai ini, aku cuma mengayuh lebih kurang 50 km sahaja dalam sehari. Kerana aku banyak berehat di tempat yang redup selama beberapa jam, mengelakkan diriku daripada terdedah dalam cuaca yang terlalu panas. Dan aku kembali mengayuh apabila pancaran matahari menjadi kurang terik. Dan kadang-kadang aku terserempak dengan pengembara lain yang kebanyakannya daripada Eropah dan Rusia yang juga mengembara menggunakan basikal. Musim panas adalah waktu kemuncak bagi para pelancong untuk datang melawat negara yang bergunung ganang ini kerana keindahan pemandangannya, dan golongan nomad aktif menjalani kehidupan nomad mereka pada musim panas. Apabila aku tiba di pertengahan wilayah Jalalabad, aku mula meninggalkan pergunungan Pamir dan mula mendaki di pergunungan Tian Shan, sebuah banjaran gunung yang bermula dari wilayah Xinjiang di negara China, melalui kawasan selatan di Kazakhstan hinggalah di bahagian tengah di Kyrgyzstan. Cuaca yang panas mula bertukar menjadi sejuk apabila aku melalui kawasan di lembah Susamir di pertengahan Kyrgyzstan. Banyak sungai-sungai di sepanjang perjalananku di sini. Dan pemandangan di sini mula bertukar daripada kawasan pergunungan yang berbatu kepada kawasan padang rumput dan hutan yang hijau. Aku mula menarik nafas yang panjang, menghirup udara yang segar ke dalam paru-paruku. Aku mengayuh perlahan-lahan, menikmati pemandangan yang berlainan di sini berbanding dengan di kawasan selatan Kyrgyzstan. Aku memasuki jalan-jalan yang kecil, memasuki kawasan perkampungan di sini dan berehat beberapa hari di sebuah hostel di sini. Aku berehat sementara dari berbasikal di sini dan mula menerokai sekitar kawasan pergunungan di sini cuma dengan berjalan kaki. Aku bergerak perlahan kerana masih lagi keletihan akibat mengayuh basikalku beribu-ribu kilometer. Dan mengambil masaku sendiri bergerak di dalam hutan ini, mengekori kumpulan kuda-kuda ini daripada jauh.
Di sinilah berakhirnya banjaran pergunungan Pamir. Aku bergerak tanpa arah tuju dan aku cuma mengikori sahaja kumpulan kuda-kuda ini, membiarkan mereka membawaku jauh ke dalam kawasan hutan ini. Di sini juga bermulanya banjaran pergunungan Tian Shan yang terletak di sepanjang negara ini dan melalui bahagian selatan Kazakhstan hinggalah ke bahagian utara Xinjiang di negara China. Dan tempat ini juga dikenali sebagai Lembah Susamir, sebuah tempat yang mempunyai pemandangan yang indah tetapi amat jarang dilawati oleh pelancong. Aku terus berjalan menerokai kawasan di sekitar Lembah Susamir ini sepanjang hari, menikmati ketenangan dan keindahan pemandangan di sini pada pertengahan musim panas. Sepanjang hari aku menerokai tempat ini, aku tidak melihat sesiapa pun di sini. Ini adalah antara tempat yang paling terpencil dan sunyi di seluruh Kyrgyzstan. Tetapi aku amat suka berada di tempat sunyi seperti ini. Aku kemudiannya meneruskan lagi perjalananku, mengayuh perlahan-lahan di sekitar Lembah Susamir yang penuh dengan kehijauan di musim panas ini. Aku banyak berhenti di kampung-kampung yang kecil dan beramah mesra dengan orang-orang kampung di sini, menganggap mereka sebagai keluargaku sendiri. Kebanyakan mereka mempelawa aku untuk tinggal di rumah mereka dan memanggilku Giobala, yang bermaksud anak menantu dalam bahasa Kyrgyz apabila mereka tahu yang aku beristerikan seorang gadis Kyrgyz dan mempunyai pertalian keluarga dengan bangsa Kyrgyz. Begitu juga denganku. Kadang-kadang aku merasa yang aku berada di tanah airku sendiri semasa aku mengayuh basikalku di sini, kerana orang-orang Kyrgyz ini bukanlah orang asing lagi bagiku. Do you speak English? Ты говоришь английский, да? Английский? Нет. Aku mengayuh lagi lebih kurang 200 kilometer di sepanjang Lembah Susamir ini sebelum aku mendaki ke puncak tertinggi di sini, Tor Ashu Pass, yang terletak pada ketinggian 4,800 meter dari paras laut. Pendakian ke Tor Ashu Pass ini juga adalah cabaran terakhir dalam pengembaraanku kali ini, sebelum aku boleh berjumpa kembali dengan keluargaku yang tercinta.
Setibanya aku di puncak Tor Ashu Pass, aku terpaksa berdepan dengan sebuah terowong sepanjang hampir 4 kilometer. Sekali lagi, aku berasa gementar semasa mengayuh di sepanjang terowong ini. Setelah aku melepasi terowong ini, aku berasa amat gembira kerana telah melepasi cabaran terakhir dalam pengembaraanku kali ini. Aku berhenti seketika di puncak Tor Ashu, menikmati pemandangan di kawasan pergunungan Tian Shan ini buat kali terakhir sebelum tamatnya pengembaraanku. Dan dari puncak Tor Ashu ini, aku tidak lagi mengayuh. Aku cuma membiarkan graviti untuk menolakku ke hadapan, sehinggalah aku sampai ke keluargaku yang tercinta yang sedang menungguku di Bishkek, yang terletak cuma lebih kurang 100 km sahaja lagi. Aku mula berasa gementar dan tidak sabar untuk berjumpa kembali dengan keluargaku setelah sekian lama aku mengembara. Wajah mereka kelihatan amat jelas berlega-lega di dalam fikiranku. (27 Julai 2014). Aku telah kembali bersatu dengan keluargaku yang tercinta. Setelah sekian lama aku mengembara, inilah saat-saat yang selalu aku nantikan sepanjang pengembaraanku. Saat-saat di mana aku dapat memegang kembali keluargaku, menghabiskan masa bersama keluargaku yang tercinta. Aku amat bersyukur kepada Yang Maha Esa dengan apa yang aku telah lalui setakat ini. Pengembaraanku ini telah menemukan aku dengan keluargaku dan banyak mengajarku untuk berterima kasih dan menghargai banyak perkara yang selalu aku tidak hiraukan sebelum ini. Dan yang paling penting, pengembaraanku ini banyak menolongku
untuk melihat kehidupan ini daripada satu sudut yang amat berbeza. Melihat kehidupan ini daripada pandangan seorang nomad. Ada yang pernah berpesan kepadaku, Zaharis, hiduplah engkau sebagai seorang musafir. Hiduplah engkau sebagai seorang pengembara. Nescaya satu hari nanti, engkau akan mendapat satu harta karun yang tidak ternilai harganya. Dan apabila aku menjadi seorang dewasa dan mula hidup mengembara, barulah aku mengerti harta karun yang dimaksudkan itu bukanlah kekayaan wang ringgit semata-mata, tetapi ia adalah pengalaman hidup bermusafir yang tidak ternilai harganya. Tidak sama air yang sentiasa bergerak di sungai-sungai dengan air keruh yang tidak mengalir di tasik-tasik. Tidak sama orang yang cuma hidup dengan hafalan ilmu semata-mata dengan orang yang mempunyai pengalaman hidup yang sebenar. Tidak sama orang yang cuma melihat permukaan laut dengan orang yang menyelami ke dasar laut itu sendiri.